Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Ahmad Najmi Nasudin melaporkan berita khas dalam MyDFM News edisi April 2019. Ketua Setiausaha Negara tinjau projek tenakan ikan kelah di Mersing. Ketua Setiausaha Negara Datuk Seri Dr. Ismail Bakar telah mengadakan lautan ke projek tenakan ikan kelah syarikat Far East Planet milik Encik Hanafi Awang di Kampung Air Merah Mersing pada 13 April lalu. Dalam lautan tersebut, beliau telah melihat hasil tenakan ikan kelah atau nama saintifiknya Totambroids, kerjasama usahawan tersebut bersama Jabatan Perikanan Malaysia. Projek tenakan ini merupakan kerjasama strategik di mana Jabatan Perikanan membantu dalam teknologi hatchery, pengeluaran kelah yang dibekalkan kepada penguasa tersebut bagi meningkatkan penghasilan benih kelah secara konsisten tanpa bergantung kepada sumber benih asal. Ikan kelah merupakan salah satu fokus utama pembangunan sumber baru aquaculture di bawah rancangan Malaysia ke-11 yang memberikan signifikan besar kepada industri perikanan negara. Itu sahaja laporan saya ketika ini. Jangan lupa like, share dan subscribe laman sosial kami bagi mengetahui info maklumat terkini Jabatan Perikanan Malaysia. Saya Ahmad Najmi Nasruddin, MyDFM News. Assalamualaikum dan salam hormat.